Sumastaqamu tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Segala puji bagi Allah. Allah memuji kepada seluruh hamba-Nya kerana hamba-Nya telah berikrar Allah. Tuhan kami ialah Allah. Ya. Summa qamu, kemudian terus istiqamah, terus menerus. Walaupun mulutnya diam, tapi hatinya terus Allah. Jadi dengan sikap yang sedemikian ini, memberitahu innal ladzina qalu istiqamah terus ya, tatanazzalu alaihimul malaikah, turun terhadap manusia yang berzikrullah, yang ramai-ramai ini, malaikat semua. Anugerah taulah apabila Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita melalui Al-Quran, ya, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah turunkan para malaikat, Masya Allah. Bukan satu, bukan dua, wallahu alam, saya pun tak dapat itu lah. Tapi habis sebut tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Masya-Allah. Malaikatnya berdoa kepada manusia yang qalu rabbunallah, didoakan oleh malaikat yang turun daripada langit, alla takhafu wa la tahzanu. Engkau jangan takut dan engkau jangan risau. Masya-Allah. Ya. Satu anugerah tau. Kita nak jumpa malaikat bukan senang tau. Yes. Tapi apabila tuan-tuan sebagai manusia menjadi ahli zikir, ya, diingatkan oleh Allah, ya, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Doa malaikat ni mustajab. Mengapa doa malaikat mustajab? Tadi sebut oleh penceramah tadi, malaikat tak pernah buat dosa, ya, terus beramal ibadah. Saya tambah sikit boleh? Jangan ngantuk, jangan buat, ya. Malaikat tak pernah buat dosa. Saya tambah sikitnya. Saya cakap ini didengar, memang selama hidup ingat tau. Apa dia? Malaikat tak pernah buat dosa, malaikat tak pernah merokok. Itu dengar, ya. Malaikat pernah ngerokok tak? Tuan-tuan senyum, ada harapan. Kalau masalah ini penceramah ketuk aku, bukan ketuk. Hanya kita tazkirah. Ya. Alhamdulillah berkat doa tazkirah. Tak ada yang rokok, ya. Itu macam ya, alhamdulillah. Ini satu anugerah. Ya, doanya mustajab. Ya. Dengan harapan apabila kita semua dengar dan yakin doa malaikat mustajab, diperkenankan, alhamdulillah. Teruskan perjuangan anda, ya. Ada ruang saja datang ke majlis ilmu, majlis zikrullah. Ini satu anugerah yang sangat besar, yang tak nampak jadi nampak. Apa dia? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, ya, apabila kita duduk dalam majlis zikrullah, majlis ilmu, masya-Allah, doanya mustajab.
Ya, lagi-lagi didoakan oleh para malaikat tadi yang tak pernah buat salah dan dosa. Sambung lagi boleh, tak pernah merokok ya. Tuan jangan marah ya. Pasal apa, kalau ada perasaan tuan-tuan dengan ceramah marah, takut-takut termasuk sinarai orang yang tak diizinkan masuk surga. Benda kita tak nampak kan? Ya. Tapi malaikat Jibril sendiri beritahu, ya, Allah tak izinkan masuk surga orang yang ada di dalam hatinya perasaan sombong, benci, menghina, memburuk kepada alim ulama. Astagfirullah. Takut. Ya. Dalam kitab Muta al-Badrin mungkin ada dicatat sana ya. Wa inna minhum yadkhuluna nara majana. Ada golongan manusia masuk neraka dengan percuma. Percuma, tak payah dihisap, tak payah ditimbang, tak payah tanya-tanya. Percuma dia cakap Jawa boleh. Tarik kereta guna. Cakap Jawa dah. Jangan komplain ceramah pula cakap Jawa ya. Dia tak payah tanya, tarik geretek dulu. So, sampai para sahabat tanya ke manusia, yadkhuluna ramajanan, masuk surga dengan percuma, tak payah tanya-tanya. Jadi mereka tanya kepada Rasulullah, dijawab Rasulullah, siapa dia itu? Man qala fi qalbihi misqal dzarratin budul ulama. Takut betul ya. Wala ikan kepada alim ulama. Masya Allah. Kisah Nabi selepas Nabi Muhammad tidak. Habis seluruh umat Muhammad beritahu oleh Rasulullah, ya, adalah jadi Masya Allah. Apa dia termasuklah semua yang hadir malam ini, ya, pagi ini ya. Pada pagi ini semua kullu ummati yadkhulunal jannah. Seluruh umat aku biarlah semua masuk surga. Masya Allah. Tapi macam mana kita nak masuk surga? Jangan ada dalam hati kita walaupun satu zarah bencikan kepada alim ulama. Astagfirullah. Takut ya. Maka fi qalbihi misqalu dzarratin bughdul ulama. Dalam hati satu zarah. Cakap Jawa lagi boleh. Kul kerentak lah. Kerentak tahu tak? Lintasan dalam hati saja tak sedap betul lah ceramah itu. Umpamanya lah ya. Dia tak cakap. Itu namanya ada perasaan benci. Misqalu dzarratin bughdul ulama. Pasal Allah mengutus seorang Nabi kan. Jelas sekali dikatakan oleh Allah, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa immata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Tidak ada Nabi Muhammad melainkan Rasul. Ya, kan itu namanya kata-kata dengan zikir Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tidak ada Nabi Muhammad melainkan dia seorang Rasul. Maknanya isbat, taukid, kuat ya. Abdul
Abdul Zikri fa'am annahu la yaqid makhluk tak ada kuasa, yang ada kuasa hanya. Tapi Allah ingatkan tentang Nabi Muhammad, wa ma Muhammadun illa rasul. Sama tak dengan Abdul Zikri ya, dia punya bahasanya ada huruf nafi, ada huruf isbat. La nafi, ilah tak ada Tuhan, makhluk tak ada kuasa, illallah itu ada istisna, namanya isbat. Para ustaz-ustaz yang ada ini dah, kata orang Jawa, badapal kecepal, kata orang Jawa. Saya minta berkatnya ya. Saya sebut anda ini minta berkat daripada ilmu para ustaz-ustaz, astazizah. Mudah-mudahan hasil daripada bincang seperti ini Allah turunkan rahmatnya. Ya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak mengutus engkau wahai Muhammad menjadi nabi dan rasul melainkan nak beri rahmat kepada seluruh alam. Seluruh alam bukan manusia. Ya. Binatang alam juga ya kan. Ma huwal alam huwa ma siwa Allah. Apa itu alam selain Allah? Samalah soal ma huwal makhluk huwa sama. Penjelasan seperti kena disampaikan. Jadi selain Allah semua makhluk semuanya tak ada kuasa, yang ada kuasa hanya Allah Subhanahu wa taala. Mana tahulah tuan-tuan yang ikrar innal ladzina qalu rabbunallah. Alhamdulillah. Betul-betul diucapkan betul-betul. Siapa yang ajar? Allah yang ajar. Ya. Kita naklah berikrar Tuhan kami adalah Allah. Jangan Tuhan kami selain Allah. Selain Allah itu seperti tadi makhluk ya. Termasuklah yang terdekat sekali kepada diri anda kita semua, nafsu. Ya tak? Nafsu inilah yang ada pada setiap manusia. Tak ada manusia yang tak diberi nafsu. Masya Allah. Sehingga Allah nak sumpah nafsu saja, bukan satu ayat, satu kalimah, dua kalimah. Berapa kalimah? Pernah hitung tak tuan-tuan? Kalau tak pernah hitung, cuba hitung ya. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza was samai wa ma banaha wal ardi wa ma taha. Apa sambungannya? Wa nafsi. Mengapa Allah dah sumpah daripada wasyamsi sehingga akhirnya wa nafsin, demi nafsu. Maknanya manusia ini ada nafsu. Ya. Jadi apabila Allah sumpah dan beberapa kalimah yang lain baru cerita nafsu, menunjukkan nafsu ini satu daripada makhluk yang terlalu ramai menyesatkan umat Islam. Tapi alhamdulillah tuan-tuan semua diselamatkan oleh Allah. Pasal apa? Tuan-tuan sanggup ahli la ilaha. Bila kita sanggup menjadi la ilaha illallah, inilah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Allah panggil sendiri, fas'alu ahla zikri. Kalau tak pernah baca tak betul ya. Kamu tanya kepada orang yang ahli zikir, bukan Allah sebut tanya kepada orang yang baca la ilaha illallah, tak, ahla zikri. Masya Allah. Jadi kita manusia jadi ahli zikir bukan rugi. Cakap rugi tapi panjang sikit boleh. Naik rugi saja rugi. Kalau panjang sikit rugi kan. Nampak itu. Ini cara ilmu mantik, ilmu bacaan kena bincang saja ya. Rugi kalau rugi lain kan. Orang paham juga. Oh itu kan macam-macam. Ini sing ayu banget. Nek wayu banget namanya.
Pandai pun. Oh, ayu. Dia nak ngomong tu Jawa ke ayu tenan lah. Sekurang-kurangnya kalau Siti Nurhalijah lagu ayu mana agaknya lah ya. Dia kok guyu pula tenan. Alhamdulillah. Tapi ojo ayu ini, yang penting ialah ayu hatinya. Boleh bu? Alhamdulillah. Ayo semua kita orang lanang orang kahwin tu biarlah yaumata biyadu wujuh. Kita tak mau jadi watas wadu wujuh. Pada zarinya mukanya bersinar-sinar. Tapi dalam ilmu ma'ani mantik apa disebut muka saja boleh melibatkan keseluruhannya. Kalau orang nak disebut raini, maknanya selesai. Orang sebut bokongi kan orang ya. Kan. Walaupun tapi bokongi gudi menawa tapi tapi orang sebut bokongi orang raini ya. Nek mana tu dia buat begitu. Raimu gitu. Raimu orang rotong. Dia sebut rai juga. Alhamdulillah. Mengapa disebut wujuh? Bermakna disebut wujuh yang lain, ya, yang bersinar-sinar. Yauma tabyaddu wujuh bermakna jangan yang kita wedai dengan keselin ya. Tapi semuanya apa yang terkandung dalam badan kita dalam diperbaiki, boleh? Masuklah nak membentuk akhlak. Ini semuanya bergantung kepada ahla zikri. Apabila kita jadi ahla zikri, insya-Allah muka tapi merangkumi kepada keseluruhannya. Masya-Allah. Ya. Inilah kena ini ilmu mantik, ilmu bayan. Ya. Ini kalau tak belajar tanam mati bukan tuan-tuan lah. Semua para hadirin yang ada ni kuah be podo puandi kabeh, podo winter kabeh. Ya. Masya-Allah. Inilah kita sanggup berkumpul seperti ini, itu menunjukkan tuan-tuan telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Yauma tabyaddu wujuh. Muka, mudah-mudahan muka kita putih bersinar-sinar, dibawakan kepada keseluruhannya ya. Raine putih, tangannya putih, kutengnya putih, boleh? Alhamdulillah. Ya, inilah Islam ni walaupun sebut sikit tapi merangkumi keseluruhannya. Siapa yang tak benar cakap Jawa, pen sedidik tapi kemelik. Dah sebenarnya itu bahasa pendek kan. Biar sedikit tapi berkesan. Ya, dengan ceramah mana 10-15 minit atau 5 minit tapi berkesan. Dan ceramah sampai 2 jam setengah. Tiada maidur Rasul buat macam tapi lepas ceramah sawaun alaihim. Tekon serbanan yang wang lerang. Astagfirullah. Jangan marah. Oh, terus jangan marah. Jangan ada sifat marah. Ya. Masya Allah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Innallaha wa malaikatahu ya. Allah, para malaikat sahabat Nabi. Innallaha ya. Ini semua renungkan. Ya. Masya Allah. Jadi kalau kita semua bincang-bincang seperti ini, Allahu Akbar. Al-malaikatu yata'ammamun. Malaikat semua pakai serban. Juga menuai. Malaikat semua pakai serban. Tuan-tuan yang berjaya syukurlah.
jangan berbangga ya. Wah, sak kampung Pare Tengah kini sing apik dhewe sing kendeng dhewe apalah pasal anggo serban. Ah itu bahaya. Ya, memana kita ada perasaan sombong. Ya, kepada tuan-tuan yang berjaya syukur alhamdulillah. Mudah-mudahan in syakartum la azidannakum. Bila tuan-tuan digerakkan hatinya boleh beli serban, pakai serban, tak cukup serban aja, beli selendang meneh, itu syukurlah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi orang yang tak nak beli serban, nak nyawit ke atas 1,000 tau. Menurut juga tapi malang duitnya akeh tuku serban tapi rokok. Saya cakap ini tu rokok. Jangan marah ya. Rokok beli tapi serban tak nak beli. Ngapa sebabnya ya? Panjang di takut-takut kurang sangat saja besok sampai ajal maut. Apa yang dirayu? Bukan dirayu ya. Merayu rohnya kurang saat dipisahkan daripada badan kita, rohnya merayu, ya Allah balikkan aku hidup ke dunia, aku nak melakukan amal baik yang dulu dikempen diberitahu tapi aku buat dek saja. Faham tak cakap ini? Ya, qad abla minun ayat ke-99 nanti innalladzi menuai ya, apabila sampai ajal mautnya, hatta idza ahadahumul maut, dah nyawanya sudah dipisah daripada badan, qal, dia merayu. Siapa yang merayu? Orang mati ini tak ngomong. Ini tak orang mati ngomong. Tapi Allah sebut, ya, apabila dah mati, dia berkata, hatta idza jaa ahadamul maut qala. Mati kok ngomong. Di mana bukan orangnya ialah ruh. Beberapa saat saja mereka merayu, aku sekarang dah mati. Apa rayu ke Allah? Sedih kalau tuan baca ayat ni ya. Hatta idza jaa ahadamul maut qala rabbi. Ini kalau tak diapal, tak di sungguh-sungguh buat saja ya. Orang dah mati kok merayu, Rabbirji'uni la'li a'malu sholihan fima taraktu. Ya Allah, sekarang tak ada nyawa mati kan? Cukup mana ya? Tak ada nyawa mati kan? Dah mati dah, tak ada nyawa, barulah dia merayu. Rayuannya dirakam oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Qad aflahal mu'minun pertama ayat ke-99 tadi, boleh rujuk ke tempat ayat. Nyawanya dah pisah daripada badan. Rabbirji'uni, ya Allah balikkan lagi aku hidup kat dunia, pulangkan lagi nyawa aku. Kalau aku boleh hidup lagi kat dunia sini, aku hidup di kampung Pare Tengah, bukan Tengah Parit tau. Di kampung ya. Aku balik lagi hidup kat kampung Pare Tengah. Kalau nyawanya dipulangkan lagi, apa rayuan rohnya? Rabbi anta. Ini kalau tuan-tuan tak baca selalu macam tak perasan tau. Tapi bukan tuan-tuan lah, tapi takut ya. Rayuannya Rabbi ji'uni, ya Allah balikkan aku hidup lagi kat dunia, pulangkan lagi nyawa aku. La'ali a'malu sholihan, barangkali nak melakukan apa saja amal baik, fima taraktu yang aku tinggal, yang aku tak buat. Dikempen macam-macam kempen ya. Diingatkan macam-macam ingatkan.
Tapi kadang-kadang bakda saja. Tapi bukan tuan-tuannya. Alhamdulillah. Jangan marah ya. Kita nak berpakaian, biarlah pakaian yang menunjukkan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa libasut taqwa. Ya, libas pakaian takwa. Takal orang tak tanya, orang mintik dia bilang ini orang mesti takut kepada Allah. Ya dah, zahir dan batin. Dalam libas takwa, pakaian Rasulullah. Ya. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kalau kau nak sembahyang, tengok macam mana aku sembahyang. Kau pernah baca tak Rasulullah pergi masjid pakai sual jim, baju t-shirt, tangan pendek, gambar Angry Bird. Kok menawai? Kena soal ni. Tapi jangan komplain ya, tapi kita bincang. Fazakir fa inna zikratan fa'ul mu'minin. Bang, aku beli sebat. Aku beli sebat. Nanti namanya I love you. Aku boleh siap. Itu semangat ya. Tak ada isteri yang sama. Boleh? Alhamdulillah. Ini nama Jawanya ngomongnya tuan-tuan semua jadi juru hakim. Juru hakim. Itulah. Ya. Banyakkan kurangkan manis pada senyuman, banyak minta maaf ya. Masjid belum kok aneh. Anjing bilang-bilang. Orang ahli ma'rifat ni cakapnya pendek tau. Anjing. Rupanya orang duduk ada sembahyang di Masjid Sri Meloni tu lagi ngeleng-ngeleng ni siapa ke? Asu. Anjing tau. Kata kena gini. Ya, kita kena letak tangannya itu selamat kita ikut sembahyang Rasulullah. Ada juga pernah Rasulullah ya. Besok di hari kiamat ada kepala-kepala ditukar dengan kepala khimar. Lagi mana tadi anjing. Ya. Kepalanya diganti dengan kepala khimar. Allahu Akbar. Tapi bukan orang barat tengah atau orang barat tengah apik kabeh. Ya mana? Siapa dia? Kalau dia rukuk ataupun sujud suka mendahului imam. Imam Allah. Nak rukuk dia rukuk dulu tu mendahului imam. Kata orang Jawa apa lawan toke.
Ha, kita nak rukuk, Allahu Akbar, imam dah betul-betul rukuk, abang kita rukuk, sami Allah, dah betul-betul bergerak, sami Allahu liman hamidah. Lagi-lagi yang paling banyak apabila nak sujud, imam Allah, dia Allah. Astagfirullah. Ini namanya melawan toke. Itu besok kubur siapa yang sembahyang macam ini, kepala diganti dengan kepala khimar. Ya Allah. Alhamdulillah, dengan ceramah pada hari ini kita tak nak jadi diganti dengan kepala khimar. Tidak diganti dengan macam anjing. Tak nak ya. Kita nak jadi orang yang sebenar, boleh? Alhamdulillah. Ini cakap ni pendek tapi meluas tau. Ya, itu baru cerita sujud, cerita kepala. Ya, banyak lagi kita sembahyang, kita tak ambil dia punya cara sembahyang yang betul, artinya adab. Ya, kita kena ada adab. Sembahyang jamaah jangan mendahului imam, jangan kejar imam, ya. Boleh? Anda fahamlah ni. Saya tak nak panjang, pendek saja tapi kena faham semua. Pasal orang seperti ini tak payah diajar. Puan di nerang. Ya. So, tunggu dulu imam Allahu Akbar. Wala yada'u jub'atahu hatta yada'u fil masjid. Ini pandangan Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kalau kau sembahyang jangan lawan toke tau. Tapi lawan toke tak payah diajar. Allah dulu. Kena imam rotok tua. Makmum rotok 6. Cross pula lagi. Cepat. Itu kepala khimar besok. Astagfirullah. Jadi daripada hari ini muni usolli, sembahyang kena jaga betul. Awal ma'a solah. Solat tu. Amal sembahyang ini diperiksa, dikaji, ditanya lulus. Tapi Allahu Akbar. Wa in fasada. Kalau sembahyangnya diinterview, ditanya, diperiksa, rosak, tak lulus, fasada sairu amali. Seluruh amal yang lain tidak dihiraukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sembahyang saja. Allah ya. Jadi mana tahulah, sekurang-kurangnya orang Sumber Serpan bawa selendang boleh ya? Bawa selendang paketnya ganti lah boleh ya? Tapi daripada rumah bawa selendang, tapi sekarang sembahyang kok kita kena ngarep menurut. Tak duduk sampean tapi macam lebih kurang. Itu pakai ke bawah tu. Apalah tak kilun. Baik lagi ya. Latar jangan marah ya. Pasal apa? Ceramah cerita kahwin cuma sekali-kali saja. Tapi ceramah cerita sembahyang hari-hari. Ya. Tapi kalau tak sedia sembahyang, tengok dah 70 tahun tak pernah bawa selendang. Ada tak? Jangan tengok kawan, jangan ya. Jangan tengok kawan. La yusallianna ahadukum laisa ala atiki syai'un. Ditegur oleh Rasulullah, jangan sekali-kali kau sembahyang kau tak bawa selendang. Boleh? Kepada mereka yang dapat hidayah teruskan ya. Jangan pula kempen pula. Bukan Islam terletak pada pakaian. Astagfirullahaladzim. Cakap apa tu? Ya, Allah. Ya.
Jadi walaupun benda itu kecil, tapi kita berhati-hati, berwaspada. Mudah-mudahan ya Allah, kullu ummati yadkhuluna al-jannah. Biar seluruh umat aku selamat jadi ahli surga ya. Jangan seorang pun kata Rasulullah turun ayat wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo. Allah akan kurniakan kepada engkau wahai Muhammad dan umatku tapi engkau ridho. Jadi Rasulullah terus merayu kepada Allah. Tengok tu. Syaratnya ridho. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi la ardo wala ahadan min ummati finnar. Tengok itu Rasulullah ya. Aku tak ridho wala ya Allah kalau ada umat aku seorang pun dalam neraka. Tengok. Begitu sekali dia punya kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh umatnya. Walaupun Rasulullah tak pernah datang ke kampung Bali Tengah ni ya, tak pernah datang kan. Tapi kata-katanya selalu dihamburkan, disampaikan. Balighu anni walau ayatan. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat, sampaikan. Walaupun dah kau dengar 1000 kali, jangan kau rasa berbangga. Alah, ini ceramah lagi ceramah mana? Nah, itu kan sombong itu. Tapi bukan tuan-tuan, tapi macam lebih kurang. Masya Allah. Ya, kita harapan mana tahu. 2-3 minit lagi boleh? Boleh ya? Yalah kalau panjang sangat biasanya pengalaman saya ceramah ini dah puluh-puluh tahun tahu. Kalau ceramah dah 5-10 minit, saya ceramah lagi. Dia duduk juga dengar, tapi hatinya cabang. Apa cabangnya? Dah 10 minit, ceramah lagi 10 minit. Bila penceramah nak wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Tapi bukan tuan-tuan, tapi macam ini harapan mana tahulah. La yaskhar min qaumin. Jangan menghina satu golongan terhadap satu golongan sama lain. Aduh, lagi-lagi orang yang berilmu ni nak cari salah orang ni, berapa belajar puan ini orang. Tapi untuk sampean tahu, sampean good, orang very good ya. Jadi mana tahulah. La yaskhar qaumun min qaumin asa ayakunu khairan minhu. Mana tahulah kita tak suka mencela, mencaci, memburuk, menyalahkan. Pasal apa? Semua manusia tak ada salah dan silap. Tidak. Walaupun dijaga-jaga betul tak, bangsa tak ada salah dan silap. Ya. Kita dijadikan oleh Allah sebagai makhluk yang namanya manusia. Al-Iqan la yajur manusia. Tak-alai. Surah Baqarah doa akhirna inna sina aw ahton. Semua kan teguran itu. Mengapa kita suka menyalahkan orang, cari silap orang ya? Ya. Dalam isyaratnya dah kita. Kalau orang tunjuk engkau salah. Mana ya? Tengok engkau salah. Yang tunjuk kepada engkau salah itu cuma satu kan? Yang berapa? 2, 3, 4 tulis belakang kan? Engkau salahnya satu, tapi salah aku lagi banyak. Boleh jangan? Tak fikir langsung. Bukan tadi. InsyaAllah. Jadi, dah panjang sangat ceramahnya. Mana tahulah. Cakap jauh boleh? Pen setitik, tapi kemerti. Biar ceramah sikit, tapi berkesan. Boleh? Alhamdulillah. Jadi kalau saya ceramah daripada mula sampai akhirnya nanti kalau ada salah silap minta maaf ya. Minta maaf. Open terbuka terus sifat maaf. Sifat maaf jangan tunggu. Suami nak minta memberi kemaafan, tunggu kau minta maaf. Ini namanya suami itu lokek. Jangan marah nanti ya. Tapi suami yang ini semuanya tak lokek, murah hati. Pasal apa? Anaknya sampai songo, bukan siji tu anak ayah. Lu kok menang 10. Ada 10. Itu namanya suami tak lokek.
suami disayang betul-betul, ya. Alhamdulillah. Jadi dengan harapan kalau ada salah silap minta maaf, ya. Kalau cakap Melayu salah silap minta maaf. Kalau cakap Jawa nyuwun ngapunten ngapura dumateng panjenengan sedaya. Cakap Jawa halus, ya. Cakap Arab afwan kasira, aku minta maaf yang banyak-banyak. Lagi cakap lagi I am sorry. Bukan si sorry itu. Tahu. Jadi kalau ada salah silap minta ampun. Mudah-mudahan kita semuanya bersih, tak ada salah, tak ada dosa, semuanya dipanggil oleh Ta'ala. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kita nak dapat panggilan fadkhuli fi ibadi. Ya. Masuklah kamu dalam golongan hamba aku. Pasal apa? Manusia ini jadi hamba kepada makhluk tak payah belajar, semua tahu. Ya, termasuk jadi hamba kepada makhluk termasuk nafsu, kan? Jadi hamba kepada nafsu. Orang kelem serbanan ikut siapa tu? Soal orang kelem ngetul serban, orang serban ikut siapa tu? Dah, atas. Jawab sendiri. Jadi Allah panggil ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah. Yang pertama sekali fadkhuli fi ibadi. Engkau kena jadi hamba kepada aku, jangan jadi hamba kepada makhluk termasuk nafsu. Ini jaga betul-betul, ya. Kita sanggup menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Disuruh apa saja kita tak banyak soal. Boleh? Itu baru jadi hamba kepada aku, yakni aku Allah. Kalau engkau sudah dipanggil oleh Allah Ta'ala fadkhuli fi ibadi, barulah Allah panggil yang kedua wadkhuli jannati, dipersilakan kamu masuk dalam surga aku. Kalau bahasa Jawanya halus, monggo panjenengan melepet ing dalam surga ni ingsun. Ini cakap apa itu tadi? Tak pernah dengar pun. Jadi begitulah. Itu tawaran Allah Subhanahu Wa Taala sangat berharga. Jadi kita semuanya menuju ke arah itu. Tapi syaratnya fasalu ahla zikri. Apabila kita sanggup menjadi orang yang ahli zikir, insya-Allah kita akan menuju ke arah itu. Walaupun lambat laun, artinya kita tak dapat sepenuhnya. Sungguh sedikit-sedikitlah, ya. Kita manusia dijadikan Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk yang lain. Ya tak? Anak manusia kalau anak kucing kan lain, kan? Nah ini cerita ni, anak manusia kalau anak kucing orang bodoh. Anak manusia naik lahir dia geletak, nangis, nanti jadi siakat, bukanya sudah ni ngono. Tapi anak kucing melaku dia takut. Golek susu ni mbok iya ora. Jadi anak kucing kalau anak manusia banding dia. Jadi manusia kena usaha dan ikhtiar. Minta maaf, ya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kepada kita. Dan sekianlah saja yang dapat saya sampaikan. Kalau saya ceramah panjang, minta maaf, ya. Mudah-mudahan pen sedikit tapi kemedik tadi, ya. Mudah-mudahan apa yang kita dengar semuanya warasikhuna fil ilmi. Ilmu yang kita dengar daripada ustaz tadi sampai ini semuanya meresap di jiwa. Kita tak nak berlaku cakap orang Malaysia, ya, masuk kanan keluar. Tak nak. Biar masuk kanan masuk kiri semua masuk, ya. Jangan masuk kanan keluar kiri, boleh. Lagi satu bahasa, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian. Kalau kita masih hidup, dapat tak? Kalau kita dah mati, dapat tak? Nah, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Engkau dah mati nak beli serban. Ini nak mati rumah gede tuku-tuku serban. Itu sesal kemudian tak berguna. Sekarang berguna. Pasal masa kita masih hidup, boleh?
Alhamdulillah. Sekian saja nak berhenti kok cakap lagi ya. Jadi mudah-mudahan Allah saja yang memberi hidayah ya. Akhirnya cakap selalu disebut Allah Ta'ala tapi kita tak perasan. Mono tapi orang cakap Jawa ya. Ini bahasa kita ya.